Selamat pagi, salam sejahtera. Berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. Kata Lim, politikus gagal patut terletak jawatan, bukan penjawat awam. Ahli politik gagal patut meletakkan jawatan pentadbiran negara dan bukan penjawat awam yang berkhidmat dalam kerajaan. Ahli Parlimen Iskandar Putri, Lim Kit Siang berkata demikian sebagai mengulas Presiden PAS Abdul Hadi Awang yang mahu penjawat awam melepaskan jawatan sekiranya tidak selesa dengan kerajaan bukan daripada parti yang disokong mereka. Saya tidak bersetuju dengan Hadi kerana saya percaya pemimpin politik yang gagal dalam menjalankan tanggung jawabnya sebagai contoh Kabinet Muhyiddin lah yang perlu meletak jawatan. Saya tidak menyalahkan penjawat awam yang tidak mau melihat perkhidmatan awam negara terjerumus ke lembah kong kaki strokrasi, kata Lim pada satu kenyataan hari ini. Sekian berita, sila layari Malaysia Kini untuk mendapatkan berita yang lengkap. Kita jumpa lagi, selamat pagi, salam sejahtera. Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe.